Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita bertemu kembali untuk sesi sambungan subtopik chapter 4 iaitu Multi-Degree of Freedom System. Dalam subtopik kali ini, saya akan terangkan kepada para pelajar berkaitan dengan Generalized Coordinates and Generalized Force. Apa maksud Generalized Coordinates? Generalized Coordinates sebenarnya adalah konsep di mana kamu kena pastikan semua mesh yang bergerak ada kaitan antara satu sama yang lain. Eh, contohnya kita ambil lah mesh number one, eh, mungkin local koordinatnya adalah satu satu, eh, dan mesh number tu mungkin local koordinatnya adalah uh, dua dua, dan mesh number three mungkin local koordinatnya adalah tiga tiga. Eh, tapi berapa uh, pecah kena pastikan bahawa kita kena ada satu general line koordinat yang itu dinamakan kosong-kosong yang jadinya pergerakan ke setiap mesh ini bergantung kepada koordinat antara satu sama dengan yang lain. Dan sama juga eh saya terangkan untuk force eh contohnya force di M1 eh adalah 10 uh, 10 Newton eh mungkin ianya akan ada kaitan dengan uh, force number 2 iaitu sebanyak 5 Newton eh, dan mungkin ada kaitan dengan force number 3 dan eh, mungkin pergerakannya berlawanan eh sebanyak 12 Newton. Dan kaitan antara setiap koordinat dan setiap force ini eh perlu diseragamkan dengan kita menghasilkan independent coordinates needed to describe the motion of degree freedom system. Di mana kalau lagi banyak mass, ianya mesti ada kaitan antara satu yang lain. Contohnya dalam bahasa yang paling mudah, jika M3 bergerak, jadinya mungkin M1 ni akan ada efek daripada displacement ataupun daripada anjakan yang berlaku pada M3 ya eh, jadinya yang ini saya consider sebagai a pendulum eh, contoh yang saya terangkan tadi dan a set of n eh, maksudnya n ini adalah numbers of degree of freedom system and eh, we consider we call it as a generalized coordinates Okey, dalam generalized koordinat pada pelajar eh iaitu uh, untuk two axis eh, axis um, basically kita ada X dengan Y iaitu pergerakan horizontal dan vertical eh dalam case uh, pendulum tadi apa yang para pelajar boleh anggap eh para pelajar mesti mencari eh resultant eh for example yang ini adalah horizontal untuk X dan Y adalah vertikal dan L ni adalah resultant, eh, resultant uh, displacement eh, yang berlaku pada setiap mesh tersebut. Dan selanjutnya, uh, sama juga eh, macam mana kita dapatkan uh, anjakan eh, yang berlaku pada uh, L2, eh, pastikan mesti ada proses penolakan antara X2 tolak X1. Dan Y2 tolak Y1 dan seterusnya para pelajar akan dapat dengan menggunakan konsep trigonometri iaitu resultant between horizontal and vertical and you need to square up the um, the displacement at vertical and horizontal axis as well as the goals similar method and similar approach to find the L3 And so, you need to deduct x3 minus x2 and then plus with y3 minus y2, and then you can get the value of L3. Okay, so this will be the point number one. And so, you need to familiarize with our mathematical trigonomet uh, trigonometry equation. And then second statement mentioned about xj and yg are not independent, eh? which means it is depend eh? from every mass, and then thus they cannot be generalized coordinates. Eh? Okay, uh, point number three. If uh, angular displacement theta j are used to specify the location of the masses mj, there will be no constraint at theta j. so you need to clear up this statement eh, bahawa jika ada anjakan sudut eh, yang kita nyatakan untuk specify untuk menentukan location mass eh, jadinya tiakan, tiakan, tidak akan ada constraint pada theta j and then point number 4 does they form a set of generalized coordinate and are denoted by qj and qj equals to theta j so j we maybe start from one two or three and then when external force acting on the system eh, external force by defined is the force acting at every mass or at single mass and eh, depending on the system and then the new system configuration obtained by changing the qj by delta qj equal to g 1, 2, 3, and up, until up to n. So, this I will be explained further in the example. And then, so, yeah, the corresponding generalized force, a qj equals to Uj divided by delta capital uh, small letter Qj. And then, where Uj is the work done in changing Qj, delta Qj. ya eh, sebab tu dalam konsep of uh, generalized coordinate dengan generalized force kita lebih tekankan eh berkaitan dengan uh, work done iaitu tenaga uh, sesuatu output eh bila dia nak hasilkan eh perlu akan ada tenaga yang perlu diselesaikan lah. dan yang terakhir adalah qj will be a moment when qj is an angular displacement Eh, sebab yang ini basically dia akan jadi M lah kalau ikutkan pada example-example uh, yang lepas. Eh, tapi untuk this case, sebab apa ianya melibatkan work done, eh, pastikan ianya uh, bila case moment eh, kita menggunakan notation Q and then bila ada angular displacement, there is no X and we consider as a Q.